Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Very good morning. Nampak tak apa yang saya share ni? Nampak, Doktor. Okay, Alhamdulillah. Terima kasih. Okay, hari ni kita sambung lagi bab yang pertama ya, bab 1. Okay, berkenaan dengan introduction lah. Instrumentation, introduction to process control. Okay, untuk kandungan, okay, subchapter for this chapter we have four subchapter. Okay, so we have definition, importance of the process control, and then basic elements of the process control and open and closed loop control. So hari ni kita sambung lagi yang ketiga, the basic element dan juga open and closed loop control. Okay, kita pergi terus kepada, saya tak nak ulang balik lah definition sebab dah discuss for this week, last week. Okay, dan hari ni kita sambung kepada, kita masuk kepada example 1 contoh yang pertama, contoh 1 ni, example 1. Okay, example 1, figure 1.1 shows the liquid is flowing into a tank at some rate, okay, Q in and out the tank at some rate Q out. Okay, so cahaya yang masuk kepada tangki tersebut adalah Q in. So the quantity of the liquid into the tank is Q in. Dan the output, okay, output the liquid of the tank is Q out, Q out. So the liquid in the tank has same weight or level, jadi ada paras ketinggian liquid di dalam tank tu adalah kita labelkan sebagai H, H kecil. So the output flow rate varies as the square root of the head. Jadi berapakah atau apakah formula untuk mendapatkan Q out? Q out ialah kuantiti liquid yang keluar daripada tank tersebut adalah K. K darab dengan square root H. Bilang mana marker saya ni? Okay. Jadi untuk dapatkan the output flow rate ialah sama dengan Q out. Okay, Q out equal to K, okay, square root multiple square root H. Okay, so the higher the level of the faster the liquid flow out. Then if the output flow rate is not exactly equal to the input flow rate, the level will drop. Okay, so bila the output keluaran flow rate ni, okay, pada keluaran flow rate itu adalah tak sama dengan input of the input flow rate, so the level is drop. Jadi H tu akan turunlah berkurangan. Jadi kita akan kata bahawa Q in greater than Q out lah, ataupun sebaliknya Q out less than Q in. Jadi proses ini kita akan namakan sebagai self-regulation. Self-regulation. Okay, sebagai contoh, kita ada satu tank, okay, dan di mana nilai K, bulan ni kita tahu bahawa Q out adalah sama dengan K, okay, darab dengan H. So H ni adalah level lah, and the level of the liquid in the tank. Okay, jadi sekarang kita ada nilai K, and K sama dengan, tentu kita bagi 1.156 gallon
per minit darab per ataupun bahagi Ft 1 square root. So kita ada nilai K dan kita nak dapatkan dia punya output flow rate. No, doktor. Doktor tengah tulis ke? Ya betul. Tak nampak Tak nampak. Tak nampak. Tak nampak? Apa yang awak nampak? Nampak present slide je tapi dia macam pegun macam tu lah. Example 1 je. Example 1. Next tu tak nampak Tak nampak. Tak nampak. Okay. Sekejap Okay. sekarang nampak tak? Baru nampak. Baru nampak doktor. Okay. Okay, ada yang tanya ni tentang record. Sekarang saya guna Google Meet. Saya tak record lagi. Saya tak record lah sekarang ni. Mungkin kena share. Sekejap. Stop sharing dulu. Entire screen ke? Okay, nampak tak? Nampak. Nampak doktor. Okay. Nampak tak? Nampak. Okay. Jadi saya ulang balik. Okay, saya punya. Okay, kita ada satu tank satu tank ni. Dan kita nak cari dia punya Q out lah. Q out pada tank tersebut jika nilai K ni diberi di situ 1.156 gallon per minute bahagi dengan Ft square root Ft power 1/2 atau half lah. So nak dapatkan Q out flow rate. Okay, macam mana dapat Q out flow rate adalah kita gunakan formula yang kat atas ni lah. Okay. Kita tak nak tulis juga Okay, alhamdulillah. Jadi ini formulanya dan kita ada nilai K. So kita nak cari Q out. Okay, jadi daripada situ kita akan dapat diberi Q out Q out diberi tak boleh padam pula dah. Okay, jadi Q out sama dengan 2 gallon per minute. Okay, jadi maksudnya nilai the quantity of the liquid out of the tank adalah 2 gallon per minute. Okay, so kita nak cari nilai H sebenarnya. Okay, apakah nilai H? Okay, jadi daripada situ kita akan kita tahu Q out. Okay, daripada formula ni kita akan tulis Q out bahagi dengan K kuasa 2 lah. Darab kuasa 2. Okay, jadi Q out ni kita dapat 2 gallon per minute kan. Bagi dengan K adalah 1.156 gallon per minute. Lepas tu bahagi dengan speed power 1/2. Okay, dan kuasa 2. Jadi daripada sini kita akan dapat bahawa nilai H adalah sama dengan 2 bahagi dengan 1.156 kita dapat 3 lah. So kita dapat 3 feet. Okay. So ini nilai H. Jadi dengan nilai constant ni ialah K 1.156 dan Q out ni adalah 2 gallon per minute.
So kita akan dapat nilai H adalah 3. Okay, sebelum tu yang ini adalah gambar raja yang asal lah kan. Kemudian untuk mengurangkan atau to reduce the quantity of the liquid in the tank, we can use two method. Okay, one method using the human error, human process control. By the way, the this type or this concept make a big error. So based on the method, kita akan dapat ada error lah. Sebab human kan, kita guna manusia untuk kawal proses ni. Proses untuk mengurangkan kuantiti air dalam tangki tersebut lah. Okay. So konsep ni kita guna, kita perlukan tube. Tube atau side tube lah. Kita provide side tube S seperti dalam gambar raja tu untuk human baca nilai H tadi pada tube tersebut. So the actual change by the human. Jadi kita manusia perlu baca, manusia kita lah maksudnya kan, orang akan perlu baca nilai pada S tu, dan kalau selagi tak capai kepada ini dia punya S, then the value pada tank sekarang ialah H kan kat sini, dan kita perlu reduce sampai kita dapat the set point dia H besar ni kan. Jadi bila tengok bacaan yang kali pertama, tak sama, jadi manusia akan open the valve lah, pekerja perlu open the valve dan air akan flow, liquid tu akan flow dan akan mengalir. Jadi yang ini kita akan panggil sebagai human process control lah, menggunakan manusia. Dan the output liquid level, so the value of H tu tadi adalah kita sebut sebagai controlled variable. Then the valve tadi, valve yang kita guna tu sebagai controlling variable. By the way, daripada konsep ni akan wujudnya error sebab manusia membaca nilai pada S tu adalah tidak tepat kan. Dia tak baca tepat, jadi wujudnya error lah kat situ. Jadi salah satu another method, method yang kedua kita guna automatic process control. Automatic process control. So method yang kedua ini memerlukan mesin, electronics dan komputer lah, atau komputer untuk menggantikan manusia lah kan. So mesin, untuk provide automatic control ni kita perlukan mesin, electronic or computer untuk replace the operation of human. Kita tukar daripada manusia kepada mesin lah. So kita perlukan sensor, sensor untuk membaca nilai cecair pada tank tersebut. So kita guna sensor, dan sensor tu kita panggil ialah instrument lah. Instrument called a sensor, it add a that is able to measure untuk mengukur the value of level and convert it into a professional signal S. So dia baca dan dia ukur lah berapa kan. Katakan tadi 2 level ni, water level kita guna apa? Liter kan, contohlah liter ataupun gallon kan. So berapa gallon? 3 gallon, 4 gallon. So dia akan baca lah situ, measure kan, ukur, dan dia akan mengeluarkan output signal sebagai S lah. So S ni tadi akan jadi input ataupun bacaan masukkan kepada controller, controller ataupun mesin lah. Mesin atau electronic circuit or computer controller ni. Jadi isyarat tadi S masuk kepada controller. Controller ni pun baca sure lah, we need the programming and everything kan. So the controller will be come up with the Q out lah, Q out ataupun output iaitu U. Isyarat keluaran ni adalah U. Masukkan tadi S dan keluar sebagai U. Output signal ialah U. Dan keluaran tadi
Okay, U tadi akan menjadi input lah kepada actuator, actuator yang connect to the valve lah. Actuator tu sambung kepada valve dan akan beroperasi menggunakan mechanical linkage. Ni mechanical punya engineering lah bahagian kan. Jadi proses ni control, automatic control ni okay, apply to the system. Okay, kita to regulate the value of the sum variable to a set point. So we call the controller, process control. Process control. Jadi kita perlukan untuk automatic process control, actually dia punya target ataupun target ataupun dia punya set point actually the same. Same with the human process control tadi. Cuma kita replace daripada human kepada machine lah. So yang ada sensor, controller dan actuator. Okay. Jadi itu dua kaedah bagaimana kita dalam proses kontrol sama ada menggunakan manusia atau satu lagi menggunakan device ataupun automatic. Kan, dia automatic. So proses ni akan berterusan sehinggalah contoh dalam tank ni ialah sampai dapat nilai H tu so proses ni akan berulang sehinggalah mula-mula mungkin dia baca, kita dapat bacaan 2 gallon. Okay, so the actuator akan bagi arahan pada valve untuk open. So QR which flow. Then next sensor baca lagi, mungkin dah reduce 2 gallon dan 2 gallon. Then sampai the value of H tu. Okay, H ni nak berapa sebenarnya? Mungkin nak 0.5 gallon contoh kan. So kita nak bacaan segitu. Jadi sensor akan detect sampai kita dapat paras yang kita nak lah. Paras yang kita set tadi, set point. Jadi H ni adalah set point. Set point. Okay, so yang important ni semua dah maklum lah kan. Minggu lepas saya dah discuss. Okay, kita ada 5 lah. 5 kenapa pentingnya proses kontrol ni. Hari ni saya pergi go through surface lah. Okay, first consistent product quality. Consistent product quality. Okay, maksudnya kita nak hasilkan produk yang berkualiti secara berterusan lah, konsisten. So hari ni nak produce contoh 1,000 ataupun 10,000 kek. Jadi esok pun sama konsisten kan. 1,000 kek ataupun muffin. So dan seterusnya lah. So jadi kita nak consistent the value of the product. Kemudian lower manufacturing cost. Okay, nak mengurangkan cost manufacturing ni. Okay, mengurangkan cost. Dengan cara bila kita guna sensor, kita boleh detect fault, kesilapan yang lebih awal lah. Kan? Lebih awal. Kemudian lain-lain ialah important improve environment performance untuk menjaga alam sekitar lah, yang bersekitaran, kurangkan pencemaran dan sebagainya. Okay. Kemudian energy saving, okay, untuk penjimatan tenaga lah kan, untuk mengelakkan pembuangan tenaga kan. Bila mesin rosak, so efficiency akan reduce, so ini menyebabkan pembaziran tenaga lah. Jadi kita nak reduce or save energy. Kemudian improve safety, keselamatan lah, okay, untuk mengawal keselamatan. Okay, next ialah basic element. Jadi kita ada untuk proses control ni, we have the 5 basic element, yang mana setiap proses control must have a basic ni lah. Elemen ni mesti ada 5 basic element ni. So yang pertama proses, yang kedua measurement, okay, error detector, okay, kemudian controller dan control element. Okay. Jadi based on the example 1.1 tadi, actually we have all the basic element. Kita ada proses, kita ada measurement, kemudian kita ada error detector, kemudian ada controller dan control element.
Okay, saya tak payah, saya tak perlu pergi definition sebab minggu lepas saya dah explain about the definition kan. So cuma mungkin kita boleh bagi briefly je lah. Okay, proses ni actually proses boleh datang dalam bentuk sama ada many variable many variable maksudnya banyaklah variable atau parameter yang terlibat dalam satu proses kan, ataupun dia boleh jadi kita panggil ini kalau many variable ia multi variable lah, multi variable proses. Okay, multi variable maksudnya mungkin the proses start dengan boiling boiling dulu, masak air contoh. Dan bila dah masak, next pergi mana? Pergi mixer contoh kan, mix. Variable process. Kemudian seterusnya pergi kepada baker kan, bakery. Dan seterusnya lah, last mungkin packaging kan, package dia dalam plastik dan package dia dalam box dan sebagainya. Jadi dalam satu proses melibatkan banyak multi variable process. Tapi ada juga yang cuma melibatkan satu proses je. Okay, so ini kita panggil the process is often also called the plant lah. Jadi kita boleh kata proses ni semua berlaku dalam dipanggil sebagai plant. Kemudian measurement. Measurement ni adalah aktiviti lah sebenarnya. Aktiviti yang kita yang dilakukan dalam proses control proses control tadi. So of course untuk measurement kita perlukan sensor lah. Maksudnya device yang terlibat. Contoh kita nak measure the value the liquid tadi kan. So kita perlukan sensor. So the process tu kita panggil measurement lah. Measurement. So conversion of the variable into some corresponding analog of the variable. Such as the pneumatic pressure, electrical voltage, or current and digitally encode signal. Okay, so dia ada dua lah. Sama ada kita measure untuk the next process kan, maksudnya bila kita measure dia jadi input untuk for the next process kan, input dan dia akan jadi output pada next process. Selain tu untuk electrical voltage and current, so kita perlu juga measure lah. Contoh kilang dia perlukan 415 volt kan. So untuk 3 phase lah kan, 415 kan. Dan berapa watt, mungkin perlukan contoh 20 kilowatt ataupun 11 kilowatt kan untuk aktiviti atau untuk on the system. Okay, so next about the device. Sekejap Okay, sambung balik, minta maaf device, okay, apa measurement tadi. So untuk buat measurement kita perlukan sensor. So sensor is the device that perform the initial measurement and energy conversion of the variable into analog, digital, electrical and pneumatic information. Okay. Then the further transformation or signal conditioning may be required to complete the measurement function. So the isyarat yang kita dapat tadi, okay, perlukanlah untuk melengkapkan fungsi pengukuran tadi, measurement tadi. Okay. Kemudian error detector. Error detector ni adalah untuk apa fungsi dia? Error detector ni adalah untuk mengatasi error yang disebabkan oleh manusia lah kan, disebabkan manusia di mana terapatnya gap antara apa yang kita measure dengan juga set point level. Jadi error ni adalah bentuk magnitude dan juga polarity.
Okay, so the automatic control system, the same kind of error determination must be made before any control action can be taken by the controller. Jadi sebelum untuk untuk automatic control ni, so the error akan detect awal lah sebelum the next action kita lakukan. So error akan detect, so bila the error kita akan come out the solution. Jadi the next action tu baru boleh diambil lah. Okay. Kemudian yang ni controller. So controller ni actually ialah machine apa tadi, circuit, electronic circuit dan juga komputer lah. Okay, untuk untuk membaca nilai measurement tadi kan yang kita ukur tadi dan memberi arahan seterusnya kepada dipanggil controller device kan, controller device ataupun elemen dan pergi kepada actuator tadi kan. So untuk modern control system kita gunakan microprocessor lah, microprocessor based komputer. Ni berdasarkan buku yang saya rujuk tu. So guna zaman tu guna microprocessor. Sekarang ni mungkin ada guna Arduino ke ataupun mungkin dah guna IoT kan untuk the control the system. Okay. Ni control element. Okay, so the control element ni element and input from the controller which are then transform into the same professional operation performed on the process. Okay, so element akan dapatkan input daripada controller and so element ni, element control element ni adalah bahagian selepas controller lah. So controller tadi dia dah dapat bacaan dan dia keluarkan isyarat apa tadi, U kan, U kan, U ke? Tengok balik gambar Raja tadi ni. Controller keluarkan isyarat U kan. Okay, kemudian U tu menjadi akan bertindak membuka atau menutup valve tadi kan. untuk membenarkan air atau liquid tu mengalir ke. So actuator tu ialah pada elemen control lah, control elemen tadi. Okay, itu penerangannya. So ada 5 basic elemen dalam proses control. The next kita terjemahkan dalam block diagram. So ini salah satu contoh figure 1.4. So dekat sini ada 5 elemen tadi ataupun basic elemen. So dia ada 5. Yang pertama tadi apa? Proses. Okay, yang kedua measurement. Kemudian yang ketiga error detector. Yang 4 controller dan last kali ialah process element. Okay, we start with the process. Proses tu adalah sensor lah kan. Maksudnya sensor tu kita ada yang pertama kita baca dulu daripada measurement lah. So measurement, kita measure kan, sensor tu measure, right, measure the level of the liquid kan. Okay, yang ni adalah pada sensor So sensor ni akan detect, kemudian dia akan keluarkan isyarat B So B ni akan masuk ke error detector error. Ni bukan suka-suka lah simbol ni So sebenarnya fungsi dia adalah error detector. So dia akan baca dan dia akan comparekan ataupun E equal to R tolak B. So R ni adalah set point kita, set point. Tadi kita kata H kan. Itu untuk gambar 1.1 kita label H. Tapi untuk the general block diagram, labeling of the block diagram ialah kita declare sebagai R. So this is the set point. Jadi untuk dapatkan E, so the next output ialah E. E equal to R
minus B. So kita tolak. R tolak dengan B. R tolak B. Dapat positif ke dapat negatif kan. Kemudian dia akan masuk ke controller lah. Jadi controller ni sebagai controller lah. So dalam controller ni dia ada apa tadi? Ada mesin lah kan. Mesin, electric circuit kan, data. Kemudian dia ada komputer lah. Sekarang kita guna komputer kan yang dia adalah microprocessor kan. Microprocessor lah. Yang ni device tu. So processor ni controller ni akan keluarkan isyarat P. So dia keluarkan isyarat P dan masuk kepada actuator lah. Ataupun control element. Actuator. So control element ni dia general lah. Nama general dia umum dia kan. So actuator ni akan bagi arahan lah kepada controller dah bagi arahan pada actuator. Actuator ni yang connect with the valve tadi kan. Pergi kepada valve. Valve ni secara mechanical linkage kan. So sama ada nak pusing ke kanan atau pusing ke kiri. Valve ni dia ikut je arahan actuator kan. So actuator yang menggerakkan valve tersebut. Okay. So then air pun akan flow lah kan. Bila dah lalu valve ni, so Q out lah. Kita akan dapat Q out. So the same time kita proses lagi. So maksudnya sensor tadi kan measure lagi kan the level of the liquid sampailah kita dapat E ni sama dapat E ni sama kosong lah. Maksudnya R dan B adalah sama lah. Maksudnya when R equal to B. So dah tak ada error lagi kat situ. Dah sama. So the process akan stop. The process akan stop. Okay. Next. Basic element. Sama jugalah kalau, tapi tu nanti mungkin lagi susah nak faham. Kalau contohnya proses untuk produce 1000 roti kan dalam satu hari. So bila proses tu akan start running sampailah contoh kita set 1000 roti kan kat sini. So dia akan baca lah. Dia akan baca baru dapat 999 kek contoh kan roti. So selagi tak sama 1000 dia tak akan stop lah operation tu. Okay. Macam kilang lain pun mungkin ada yang ada pengalaman pergi kilang ke kat industri kan. So the proses ni sama lah. Contoh kita nak pack biskut lah kan. Selagi tak capai, contoh kita target 10,000 pack kan satu hari. So the proses samalah, prosesnya berulang sampailah dapat 10,000 pack tu kan. So melalui ni lah proses control. Takkan manusia nak ni okay satu paket lalu satu catat, dua lalu catat Allah. So katakan dia nak pergi toilet ke kan, so macam mana? Kena stop the system atau nak panggil orang yang kedua. Jadi tak efisiensi lah kan, tak efisien lah dia punya proses tu. Jadi tu yang dia letak sensor, letak controller untuk measure lah kan. Untuk measure, untuk the control the system lah. Tu contoh kan. Contoh nak pack biskut, nak pack air kotak ke kan, ataupun botol mineral kan. Botol mineral. Kalau nak masukkan air dalam botol tu ataupun air kotak kan, nak masukkan tu dia mesti dah kat tank atas tu dia dah sekat 500 ml. So dia akan measure, masuk, cukup, tutup, stop, dan dia pergi next conveyor pula untuk apa? Untuk close, pasang ataupun seal ke apa kan. Jadi the hujung nanti managing yang hujung dia akan count lah berapa unit box yang dah di packing. So dia akan baca sampai capai lah apa yang dia target untuk hari tersebut. Okay. Itu maksud proses control Okay. So the next kita tengok contoh yang lain. Contoh yang lain yang ni kita ada physical diagram of the process control loop. Contoh kita ada satu flow pipe. Yang ni pipe lah. Kita ada pipe and pipe ni
Okay, kemudian untuk detect kita change the sensor. Ni contoh lain So kita ada sensor yang kita guna Audify plate ni sebagai sensor, and so dia akan measure lah kan pressure. Kali ni kita guna pressure versus current. Pressure versus current. So dia measure, dia akan baca the rate dia antara 3 hingga 15 PSI PSI pressure kan. Dia measure. Kemudian bila dah capai the range ni, so akan masuk liquid tu akan masuk kepada pressure to current converter. Dia akan masuk kat situ P over PI ni kan. Pressure to current. I is the current, P is the pressure. So dia akan masuk ke sini dan dekat sini dia set juga dia punya bacaan antara 4 hingga 20 milliamp. Jadi selagi tak capai dia akan berulang sampai capai the value, dan bila dah sampai 4 hingga 20 milliamp dia akan masuk ke controller lah. Okay, masuk ke controller dan controller ni akan compare dengan set point dia, berapa yang dia nak. Okay. Kemudian keluaran daripada controller masih sama 4 hingga 20 milliamp. Okay, current masuk kepada ni kali ni terbalik. Current to pressure converter. Jadi dia convert lah daripada arus kepada tekanan kan. Dia convert dan dia kena dapatkan the range antara 3 hingga 15 PSI. Okay, bila dah dapat barulah pergi pneumatic ni akan beroperasi lah. So dia akan on the valve. So the flow tu akan mengalir lah. The flow pula. So the liquid tu akan flow pada akan mengalir So liquid tu akan mengalir dalam pipe tersebut for the next proses. Jadi untuk gambar rajah A tadi kita boleh terjemahkan dalam gambar rajah B. Sama lah juga cuma tadi kita guna sensor, kali ni kita guna plate kan sebagai untuk measurement, dapatkan nilai PSI tadi. So bila dah dapat dia akan masuk kepada error detector. Okay, untuk comparison lah, untuk comparison with the set point berapa. Dan bila kemudian error detector ni akan bagi input kepada controller dan controller masuk kepada actuator lah, kepada control element. Kan control element kat sini kita guna input current to pressure converter. Kemudian ada actuator valve sekali lah sebagai control element. Dan kemudian go to the next. And so yang ni kita guna plate tadi lah untuk measurement dan seterusnya. Dan proses ni akan berulang lah. Berulang. Jadi kita boleh juga panggil sebagai closed loop. So proses ni akan berulang sehinggalah kita capai set point yang kita nak tu. Kan. Lain-lain ada gambar-gambar rajah lain. So sama jugalah konsepnya kan. So dia ada juga, ni labeling lah untuk berapa tadi? 5 elemen tadi kan? 5 elemen. So ada error detector, ada control, okay? Dan measurement. So setiap gambar rajah ni kena pandai lah untuk determine yang mana satu the basic element. Ni pun sama, saya tak pergi detail lah. Ni pun sama contoh-contoh. Okay, sebenarnya kita pergi 1.4 iaitu open and close loop. So kita ada basic control strategy. Untuk basic control strategy ni dia ada 4 lah basic element dia. Operation dia lah sebenarnya kan. So sama ada on off control, open loop, control, close loop dan feed forward control. Feed forward control. So kita pergi yang pertama, contoh on off control. Okay, kenapa dinamakan on off? On off ni because the final control element has any two stage, on or off. So kenapa on off control? Disebabkan sebab tadi kita guna actuator dan juga valve kan. So ini sama juga tapi ini lebih kepada elektronik lah sebab dia melibatkan digital analog kan. So the last stage tu dia melibatkan dua, sama ada on atau off.
Okay, on atau off. Nak on ke nak off. Nak on ke nak off. So it can be said that the controller output is the digital representation of the single binary digit. Okay. So on off ni tadi kita boleh terjemahkan dalam bentuk digital ialah 0 ataupun 1. Nak kosong atau 1. Kan? Kosong atau 1. Kalau 1 mungkin on. Macam itulah kalau kosong off. Nah, contoh kita ada satu temperature ni, temperature sensor ni. Gambar aja sebelah tu Okay. So kat sini kalau kita tengok gambar aja ni, kita start daripada sensor temperature ni Ni adalah temperature sensor T ni, T pada temperature lah. Kan temperature. So dia measure ada heat kan kat situ. Sejuk ke panas, sejuk ke panas. So nilai T tu, okay. Okay, nilai T tadi dah baca kan, dah baca, dah measure, dah ukur. So dia akan convert kepada R. R ialah resistant. Kemudian daripada R ni dia akan masuk kepada resistant to voltage converter lah. So dia nak diode ni dia tak pandai nak baca dalam bentuk resistant. Jadi kita perlu convert daripada R kepada V. So convert kepada V, kita dapatlah keluar V kan. V is the voltage. Kan? So bila dah keluar dalam voltage, barulah masuk kepada amplifier ni. Ini elektronik sikit lah bahagian ni. Bahagian ni dah lebih kepada elektronik lah kan. So sebab tu electrical elektronik kan. Jadi sampai kat sini dia akan compare dekat ini adalah amplifier kan. Betul tak? Differential amplifier nama dia Differential amplifier. Okay, so bila sampai kat sini tugas dia adalah untuk bandingkan antara V dengan V reference lah. Tadi kita guna set point, yang ini kita guna V reference. So tugas dia adalah untuk bandingkan. Jadi dia punya formula adalah VE. VE is the output from the dia tadi differential amplifier. So VE equal to K darab V reference minus V. So kita tolakkan dulu dan daripada perbandingan tu baki dia kita darab dengan K lah. K ni constant value lah kan. So daripada situ dia akan jadi keluaran dari dekat set point ni. Okay, so dekat set point tu dekat set point ni lah nak tentukan sama ada nak on the system atau nak off the system. Kan, open or close. Open or close, heat or cooler. Kan, dia banyak decision kat sini. Depend on the value yang kita dapat. So maksudnya kat sini kita akan tentukan sama ada kita nak on, off, close. Tu yang dia nak baca tu tadi, 1 kosong kan. 1 ataupun kosong. So mungkin 1 relay akan connect dan bagi kepada cooler lah. Kan, cooler untuk sejukkan. Kan, sejukkan. Dan temperature ni akan measure lagi kan. So bila dia capai yang dia kendaki dia akan stop lah. Macam tu. So yang ni dia akan baca sama ada dia nak open atau nak close atau heat atau cooler kan, nak on atau off. Okay, so diode direct the current. So the relay to produce heat or cooling. Relay ni relay. Dia pun ada relay, ada 2 relay. So dia yang tentukan nak cool ke cooler or nak heat kan. Nak panaskan. Okay. So bila kita terjemahkan dalam bentuk block diagram. Tadi tu yang heat dengan cooler tu, ini adalah block diagramnya. Okay. So kita start dengan measure lah kan. So kita contoh untuk measure ni ada oven. Ni temperature sensor. So dia akan baca. Okay, so dia akan dapat bacaan. Dia akan dapat bacaan dan dia terjemahkan dalam resistant value. Kemudian masuk kepada
converter. Okay, converter akan convert kepada V. Kemudian V akan masuk kepada error detector lah. Ataupun differential amplifier tadi untuk compare kan. So keluarannya VE sama dengan K darab dengan V reference minus VT tadi kan, V voltage. Then masuk kepada controller lah. Controller ni macam diode dan juga diode tadi kan, sama ada nak on ke nak off. Nak satu ke nak kosong kan, satu ke kosong. On ke off, cool or heater. Cooler or heater. Okay, so controller dan kena ada basic element dia ataupun control element iaitu apa tadi? Relay dan juga tadilah heater ataupun cooler lah. Okay, so ini adalah untuk block diagram dia. Okay, kemudian kita pergi open loop. Open loop ni maksudnya sekali lalu je lah. Tentunya kita dah set nak 1000. Okay, so controller ni akan bekerja sampai capai 1000. Okay, macam tu. Nak set, contoh kita set apa, 5 liter kan. Kita nak tank tu 5 liter, kita set lah 5 liter, then dia akan bekerja sampai dapat. Dia tak akan close loop lah, dia tak akan detect balik. So untuk open loop ni dia ada controller, dia ada actuator dan proses. Okay, controller, actuator dan proses. Okay, so dia tak ada error detector, tak ada So dia terus measurement pun tak ada, dia tak ukur pun. Kita set je berapa, so dia bekerja dah siap macam tu. Kemudian close loop close loop yang gambar raja semua tadi tu. Okay, block diagram tadi tu adalah contoh untuk close loop proses lah. Maksudnya kita ada controller, kemudian kita pergi ada control element kan. Ni ada proses, ni ada measurement, kemudian ada error detector, semua tu. Itu adalah contoh close loop close loop control. Close loop lah kan. Gambar raja dia berbeza kan. Kalau open dia macam ni je kan, sekali terus je, sekali lalu je kan. So dia ada 3 elemen je, control, actuator ataupun ni apa tadi, control element. Kemudian dia ada proses. Okay, dan manakala close loop, okay, close loop and control, kita ada controller. Yang pertama controller, kemudian kita ada, sebenarnya yang pertama tu proses lah kan. Tapi untuk square ni kita nampak controller, kemudian dia punya control apa tadi, elemen. Nombor 2, dan dia ada proses, kemudian dia measure lagi, kemudian ada error detector. Dia ada 5 elemen boleh saya tak payah ulang lah sebab dia proses ni sama macam gambar raja tadi kan, dalam 1.3 basic tadi kan, basic element. Ni contoh-contoh je lah. Okay, contoh-contoh lain. Kemudian untuk feed forward control, feed forward ni maksudnya apa? Maksudnya sebelum proses tu dia ada proses lain. Nampak tak? Ni gambar raja dia. So sebelum feed forward ni, feed forward ni sebelah atas kan, nampak tak? Tadi kan apa tadi? Close loop proses di sebelah bawah kan. So sebelum dia bertindak, dia dah do something dulu. Ni lagi hebat lah. Feed forward kan. Proses. Dia negatif lagi ni saya kena baca detail lagi lah apa maksud dia. Kalau set point tadi tambah kan, dia ada makna ni sebenarnya tambah tu lah, tapi kita akan tengok kemudian lepas ni lah, the next chapter kan. Okay, so ini ialah feed forward control feed forward control. Okay, habis dah. Ada soalan? Okay, so untuk chapter 1 saya dah cover. Allah, baru ada masuk saya dah habis pula. Okay, so untuk chapter 1 kita dah cover lah 4 subtopik. Introduction dia ataupun definition, kemudian importance, what the important kan, how the important lah, kenapa pentingnya proses control, dan the basic element dalam proses control, dan juga basic strategi in the control industry control system.
Okay. So basic dia tadi tu adalah kita ada ni basic dia tadi kan ada 4. On off control, open loop control, close loop control and feed forward control. Okay, saya rasa ada soalan tak? Okay, saya dah share balik kehadiran dekat chat tu. So, saya rasa tu saja untuk hari ni. Okay, so saya dah cover lah untuk chapter 1. So, the next kita akan masuk kepada chapter 2 lah. Hari Selasa lah. Okay, saya rasa tu je. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Thank you, Doktor. Terima kasih, Doktor.